Pandai, Aisyah. Bagus, Zulaika. So, kena buat log. Tada. Kita jumpa lagi. Kita jumpa lagi lognya. Awak akan jumpa log sampai form 5. Cikgu terus terang cakap. Awak akan jumpa log sampai form 5. No, bukan form 5. Sampai universiti. Di universiti awak pun ada log. Banyak-banyak log. Dia ada log, lepas tu dia ada lon. Dekat kalkulator awak tu ada lon. LN. Itu dekat universiti. Ada. Mesti ada. So, sini tambah log 10Y. Sama dengan log 10 kurungan H kuasa X over K. Yes. Function log ni nak turunkan kuasa X ni. So, kalau bahagi jadi apa? Kalau bahagi jadi? Jadi tolak. Log 10 H kuasa X. Tolak log 10 K. Okay. Baru X ni boleh bawa ke depan. Baru X ni boleh bawa ke depan. Okay. So, jadi log 10Y sama dengan X log 10H tolak log 10K. Adakah sudah habis soalan saya kepadamu? Dah habis ke belum? Ha. Dah habis ke belum? Belum. Dah. Belum. Dah. Mana satu tu? Mana satu tu pula keluar. Kepada yang jawab dah. Apa hell ini dah? Dan kepada yang cakap belum, celah mana yang lagi yang tak habis lagi? celah mana yang tak habis lagi kepada yang belum cakap? Kepada yang dah, cuba namakan dia punya gradient kepada yang dah. Kepada yang belum, apa lagi yang belum? Okay. Patah balik kepada dia punya law. Cikgu cakap selalu daripada tadi. Kalau awak perasan, cikgu selalu cakap daripada tadi. Bukan yang cikgu cakap. Visi saya adalah nak membantu 100,000 pelajar pandai MS. Itu time seminar. Sekarang awak dah masuk OCB. Bila OCB ni, cikgu nak bantu awak dapatkan grade yang power. Lain. Ni. So, kembali kepada law tadi. Apa misi law ni? Dia nak X ni mesti satu. Ni satu. Dah satu ke belum? Dah. Dah satu. Dah. Sebab X dia satu je. Regardless of Y. Tak kisah Y dia apa jadi. Dia mesti Y. So ini paksi Y. So yang X ni confirm X. So awak punya gradient mana? Ni. Semua ni awak punya M. Sebelah M mesti X. So ini C, Y intercept. So kalau cikgu tulis balik secara lawa sikit. Okay. Secara lawa sikit. Dia akan jadi log 10Y sama dengan log 10H buat bracket X. Tolak log 10K. Ada faham? Y, M, X, C. Boleh Fizah. Awak buat log je tak pun. Sebab dekat kalkulator dia terketak. Dia kena tukar log 10. Log dalam kalkulator tu dah memang log 10. Faham? Easy. Kan? Easy je bab ni. Okay. Kita pergi soalan nombor 5.
Nombor 5 agak mencabar sikit. Boleh cikgu padam? Cikgu tak payah potong log, tak payah. Tak boleh. Log nak potong, kena make sure satu je log belah sini. Kena make sure satu je log belah sini. Contoh macam ni. Ni awak potong. Kalau awak potong ni jadi ni balik. Faham? Kalau kita potong log ni, jadi ni balik. Dalam jadi soalan balik.